Yeah, everybody. Okay, so in this video, aku nak buat sedikit explanation, okay? Tak tahu lah apa perasaan ke tak, tapi rasanya ada yang perasaan lah. Kalau tak ada lah, aku buat video ni. Tapi for those yang tak perasaan lagi, mungkin lepas ni apa perasaan lah kan? Sebab aku macam dah kena beritahu ke apa. But anyway, yeah, untuk menjawab persoalan mereka-mereka yang perasaan, vlog aku dengan Sarah dan Clown tak ada video yang kaya. Halilililu tu dah, tak ada. Basically, all videos vlogs aku yang ada Clown, aku dah remove. At first, masa aku remove tu, aku macam lah, aku tak perasaan kot. Especially yang video kaya tu kan. Kalau orang pasal pun kaya nanti lah kot orang pasal. Tapi just few hours after I took it down, dah ada orang PM tanya, mana video raya tu? Mana vlog raya tu? Lepas tu selusanya ada lagi orang tanya. Ada orang tanya, awal-awal aku macam jawab lagi lah. Main 2-3 orang tanya aku macam so aku buat video ni sebab kalau lepas ni ada orang tanya lagi, aku dah tak payah nak kena karang ayat. Boleh aku just copy paste je link video ni. Apa tengok sendiri kenapa aku remove video aku dengan Clown and Sarah. So untuk menjawab persoalan hampa, mengumumkan kenapa video vlog kebanyakannya dah tak ada. Sebab my friend, my twin yang aku kenal sebagai Clown, alhamdulillah dah berhijab. Woo! Faham kan? Kena aku explain lagi ke? Tak payah kot. Okay, bye. Wih, lapar gila. Wih, lapar gila aku. Apa dia? Tak ada makan-makan ke ada video kali ni? Of course ada. Kalau hampa masih di sini, aku assume hampa stay sebab nak tengok aku belajar lah. Kan? Okay. Okay, to explain further about this situation ni. Let's do that sambil kita mengkedarakah, okay? So, menu kita pada hari ni, from now kan? Of course, like always. Oh, siap. Meci. Today, aku nak makan mac and cheese with... Oh. Mac and cheese with meatball, okay? Bolognese meatball. Bolognese with meatball, y'all. Aku ni pengguna, consumer sama macam kau, okay? So kalau aku nak order apa-apa, mesti aku tengok review dulu. Mula aku macam pelik mac and cheese dengan bolognese meatball. Macam tak kenal je. Tapi semua kata sedap. So aku cuba, memang sedap. Ini dah kali kedua aku try, beli lagi pasal aku duk teringat-ingat je rasa dia. Siapa-siapa yang tak pernah try lagi dah makan, boleh guna kod B Tasty Zaki 20. B Tasty Zaki 20. Okey Zaki, Novati Zaki, Coca-Cola Zaki dah pergi B Tasty Zaki 20 untuk mendapatkan 25% off from your first order. Okey. Suku discount. Banyak kot. So okey. Mac and cheese, bolognese. Aku tak suka cuka atas. So aku macam celup-celup. Bismillahirrahmanirrahim. Mana-mana masam bolognese tu campur dengan mac and cheese yang macam cheesy. Perfect combination. Kalau aku tak try sendiri, aku pun rasa macam masuk ke? Masuk je, masuk. Okay, so untuk elaborate lagi lah kan cerita ni. Kenapa aku remove video yang ada Clown especially? Sebab most of our videos ada kami bertiga, tapi ada macam satu dua kot yang ada aku dengan Sarah je. Yang that one masih ada lagi. Tapi all the videos yang ada Clown semua aku dah remove. And I do it without blinking my eyes, okay? As soon as aku tahu dia dah berhijab, aku macam, aku kena remove all the videos. Aku remove videos dulu. Aku tak kisah langsung lah sebab views ke apa semua. I know, especially video yang vlog raya tu, thank you so much everybody, thank you so much. Views dia memang tinggi gila, nah low way dekat 500,000. Sebab ada clip taken from that vlog raya tu, went viral, so that's why orang pergi tengok video full tu kot. So that was one of the videos that has the highest view on my channel. Tapi aku, personally aku tak fikir langsung lah. Macam aku tak rasa langsung, rasa macam alamak sayangnya video ni, ramai orang tengok. Sebenarnya aku dah remove video tu dekat seminggu. Baru aku habar dekat Sarah and Clown. Aku macam tanya, tak apa tak kalau aku nak, you know, video ni aku nak remove sebab ialah aku nak protect image Clown. So depa both of them macam without hesitation je, okay, no problem. Padahal sebenarnya video tu dari muka lama dah bakal aku ambil depa. Macam pura-pura minta permission. Mula-mula sampai yang perasan tu mungkin orang yang memang macam tiba-tiba terasa macam nak tengok ke, lepas tu tengok video tu cari tak jumpa. So depa pun tanya aku kan. Depa komen dekat video lain, depa DM aku. How do
mukbang rasgudi so sambil nak makan sambil nak haka aku tak boleh lah. Anyway, so macam makin lama makin ramai tu aku dah rasa macam ho aku dah jawab semua ni tiba-tiba aku tak tahu lah siapa duk tak duk ni bukan kaya pun lagi. Kalau kaya aku faham lah tapi macam duk tak duk ada orang viralkan lagi sekali tag clip yang hello tu and that trigger orang untuk tengok video. Okay, orang macam tag aku so orang macam pilih tengok the full video pasal orang pun nak pilih tengok full video dan full video tu tak ada. So lagilah ramai yang bertanya dekat aku mana video vlog Abaya tu. So yeah, and Clown, she's doing very very well. I'm so proud of her, okay. She's like macam do it properly lah kan, she's doing it properly. Long sleeve, pakai shawl walaupun bila dia makan shawl dia makin lama makin ke depan sampai tak nampak mata. Tapi tak apa, progress. Okay, and yeah, video dekat Mip 3, I know you guys suka tengok repeatedly, especially vlog raya tu. So lagilah aku kena remove video-video tu, faham tak? Don't get me wrong, aku kan nak kata aku kena bagus sangat. Aku pun kadang macam remah terkeluar aku tak pasal kan. Tapi this is a major thing, okay. Going from to, you know, one thing yang keeps bugging me for a long time ago. Apa kena kan Wardina Safia? Alhamdulillah, Wardina Safia dah berhijrah lama dah. Tapi few years ago, recent years, tak adalah macam 2-3 tahun aku rasa macam 3-4 tahun lepas juga lah. Dia ingat, sorry, memory aku ni macam all over the place. Tapi senang kata, this happened way after dia dah berhijrah. Tiba-tiba dekat TV, ya Allah, boleh dia pergi tayang Sepanah Jaya, okay. Sepanah Jaya, zaman masa dia, you know, tak berhijab lagi. So aku macam, what? Oh my god, common sense. Agak-agak lah weh. Beratur-atur kot episod Sepanah Jaya tu. Ha nak tayang juga episod yang dia tengah tak pakai tudung masa tu. Pasipa, oh my god. So aku macam rasa macam kalet tau. Rasa macam ala kesian dia. I'm sure she couldn't do anything about it. If she could do something about it, she would have done it long ago. Tapi maybe that is something that she cannot control. Tapi this is my freaking channel. I can do whatever I want, okay? I have full control on my channel. So this is what I want, okay? For my friend. So yeah, all the vlogs yang ada clown semua dah tak ada. I'm so sorry. But not really. I kind of feel sorry for those yang macam keep on rewatching all of our videos sebab hampa macam tibun. I know, I get it. Okay, aku pun ada juga video-video yang aku rasa macam satu hari tiba-tiba, oh aku nak tengok balik video tu. Faham tak? Tapi bila tengok balik, alamak tak ada pula. Aku faham perasaan tu. I feel bad. Tapi this is something more important than that. Okay, come on, this is the internet. Okay, you can find entertainment anywhere else. So many entertainment dekat internet, dekat YouTube. Macam-macam video tu ada. Mungkin tengoklah raya ni. Kalau aku rajin, aku akan re-upload and just buat macam dekat version ke apa. Tengok kalau aku rajin, okay. So yeah, unless there's a female video editor yang rajin nak CGI kan a clown dekat belakang. Yeah, all the videos are gone and no longer available for public view, okay. I'm so sorry, but not really. I'm so sorry, but I love you, Tago Jema. Okay, menjawab kepada persoalan, kenapa dah lama tak ada video vlog aku, Sarah dan kau. Sebelum aku start, kata, apa kena buka minda tu, okay, bagi open-minded sikit. Aku kalau boleh tak mahu pun cerita sebab macam, apa benda ni, ha? Press conference gegar baganza ke apa. Siapa aku sampai kena cerita, sampai kena buat video pasal ni. Dan hampa mungkin rasa macam hampa seorang yang tanya kan macam, lamanya tak buat video vlog bertiga, terindunya nak vlog bertiga, buatlah video bertiga pula. Hantar, hampa rasa hampa seorang hantar aku cakap orang tuan kan. Lepas tu tiba-tiba aku jawab macam ni, hampa akan rasa macam, tak chill lah, sulit lah, tak buat video dah, tak payah lah hampa nak kena buat video, nak kena display semua benda, lelah, tak payah. Hampa kena buka minda hampa sebab hampa rasa macam hampa seorang one to one cakap dengan aku. Okay, hampa seorang jadi kasi aku. Tapi aku, okay, tolong faham from my point of view. Aku point to one point, okay. Multi point to one point, okay. So lama-lama aku rasa macam, ya Allah. Orang kalau ditanya soalan yang sama berulang-ulang kali, jawab tu jawab. Jawab orang ni, jawab dengan orang ni, jawab ni. No matter how much aku jawab pun, there's always some people yang tak dapat that info. So dia pop pula yang tanya. So lama-lama aku nak berbaik, okay. So aku jawab sekarang, okay. Purely because soalan ni ditanya selalu, okay. Macam ni lah kenapa kami bertiga dah tak buat video bersama. Gaduh ke? Sarah suruh habak lagu tu. Okay, dia kata kalau dia bertanya lagi, habak je lah kita gaduh senang. Tapi tak, kami tak gaduh.
life happen. Okay, life happen. Aku tak lah. Dia macam ni tau. Dia macam tiba-tiba aku cerita daripada apa yang jadi dekat hidup aku, kehidupan aku kan. Tiba-tiba satu point tu aku macam busy gila-gila dengan kerja aku. Sampai kan aku macam drain lah. Macam aku penat sangat-sangat. Balik pun aku kena carry kerja aku apa semua. Weekend pun aku kena buat kerja apa semua. Ada fasa tu jadi lagu tu lah. So aku memang penat sangat-sangat. Mentally exhausted. Badan aku penat. Aku macam penat. So apa pun tahu aku balik bagas pai every weekend. Almost every weekend. So aku balik Jumaat malam. Aku sampai bagas pai literally dah the next day, okay. Tengah malam pun 12, 1 pagi, Sabtu, baru sampai. Balik aku mah, tengok orang semua dah terlentang. Aku pun tengok letih doktor kan, tak buat apa. Makin pagi dah Sabtu, esok tu Ahad. By tengah hari ke petang tu aku dah kena balik KL. One day and a half tak sampai pun aku lalu ada masa dekat kampung. So bila mana aku tengah penat apa semua, bila aku balik kampung kan, mestilah aku nak balik rehat, nak tidur. Okay, hang boleh je balik tidur rehat ke KL. Tak mau, aku nak balik tidur ke bagian saya. Okay, aku nak tidur bersama-sama dengan keluarga aku. Aku pun memang tak kutip ada apa. Sebab itu macam pattern aku pada satu tahap tu. Tapi lepas tu bila semua macam dah okay, dah calm down semua, aku contact mereka. Mereka pun busy, ada yang tak balik, ada yang tak ada lah apa semua. So macam mana dulu macam boleh rancak je kan buat video. Sebab sama je dulu pun aku balik sehari setengah juga. Sebab macam tu aku cakap, life happen. Dan macam schedule tu tak fit tau. Bila aku free, orang ni tak free. Aku ajar dia makan surga dia. No, ada yang tak ada, ada yang tak balik. Lepas tu aku penat pula. Lepas tu aku nak kena buat video lain. Aku nak kena buat video makan tutorial apa semua. Tiba macam momentum kami macam dia tunggu dulu. So dah lama. Lepas tu aku pun contact lah everybody kan. Sebab aku pun rasa macam, weh dah lama. Bukan lama tak vlog, dah lama tak jumpa. So yeah, aku memang nak jumpa mereka purely sebab just nak catch up. And memang tak ada intention nak vlog langsung. So yeah, jumpa kami, catch up semua. And then the second time sama juga ada jumpa lepak. Again, aku tak rasa nak vlogging sebab yelah, kawan aku kan, aku sendiri dah lama tak catch up. Takkanlah dah lama tak jumpa. The first thing you do is, you know, shove the camera to their faces. So kami pun catch up. Rupanya bukan aku je macam tengah ada fasa macam stress kerja semua. Masa-masa pun is you know, dealing with something. So aku macam constantly, always, everyday macam, mana video bertiga, mana-mana mereka, mana video bertiga, nak tengok mereka, rindu sarai, rindu kelam, mana mereka, mana mereka, mana mereka. Malangnya, bagi hampa, aku ni pula sejenis, lagi orang suka buat, lagi aku tak buat. Especially benda tu memang aku dah on the way nak buat pun. Tiba-tiba orang cakap, buatlah tu aku. Dia sama macam konsep hang pergi rumah orang kan. Hang dah lepas makan, bawa pinggan hang pergi dapur nak basuh. Lepas tu hang macam, jangan lupa basuh pinggan tu. Takut hang macam, kan? Mesti hang rasa macam, tak. Tak payah daripada semangat berkobak nak basuh pinggan tu, nak bagi bangsa punya iyo iyo iyo. Tak payah macam tu. Faham tak? Tapi ya, percayalah kalau ada opportunity, masa yang sesuai apa semua untuk vlog, aku akan vlog. So yeah, I am fully aware that ramai yang subscribe sebab nak tengok video kami bertiga. And I'm so sorry that I cannot provide you that anytime soon. And nak dijadikan lagi teruknya, aku banyak buat video tu dah tak ada. So yeah, I totally understand kalau ramai yang dah tak nak subscribe to my channel. You know, I get comments like macam, who subscribe ni sebab aku nak tengok clown dengan Sarah je. Kalau tak ada video mereka ni, sorry lah, aku memang tak tengok lah semua video yang Fatih buat ni. Aku tengok bila ada clown dengan Sarah je. Video lain yang Fatih buat semua aku tak tengok, sorry lah. I get that, faham? Okay. Cumanya kalau hang tak habak pun, aku tahu. So yeah, I'm so sorry I am not able to provide vlog kami bertiga anytime soon. Tak ada plan lagi. Just know that kalau ada opportunity tu, of course I'm going to vlog. Kalau tak ada tu, maksudnya adalah tu, mungkin kami busy, tak jumpa apa semua. Then aku tak nak force kawan-kawan aku macam nak vlog ni. Macam, eh jom lah vlog, orang tu minta ni, jom lah vlog, orang minta. Macam tu, faham tak? Kami nak buat ikut flow dan pace kami. So yeah, I just hope that whoever yang wish to stay, apa akan enjoy every content yang aku put out there. And thank you so much for those yang continuously support me and my content. Thank you so much. And thank you juga for those yang always show a great love for me, Sarah and Clown. Thank you so much everybody. Tapi jangan risau, Clown sekarang dah ada YouTube channel dia sendiri. So apa boleh tengok and subscribe to her. And Sarah is quite active on Instagram. Okay, so macam mana lawak dia, apa duk tengok tu, macam tu jugalah dia dekat Instagram. So be sure to follow Sarah and Clown on social media. Yeah, that, thank you for watching this video. And jangan lupa, kalau first time nak order dah makan, Pita Sita Kilo Bro dapat 25% discount. First order, okay. Yeah, that's all. Thanks so much for watching. See you guys in my next one. Bye!